Ramai orang tanya saya macam mana sejarah yang saya buat album Hijau Kuning, terjadi nak album Hijau Kuning yang ni lah. Ya, itu dia album Hijau Kuning. Itu ada tiga lagu sebenarnya, tiga lagu ciptaan A. Osman. Jadi bila dia duduk main dekat saya tu, siapa yang tertarik saya teman. Bagus juga lagu-lagu ni. Kalaulah saya dapat buat album, dia kata. Manalah tu, masa tu sebenarnya saya tak fikir lagi nak buat album. Tapi saya kata, kalaulah saya dapat buat album, lagu ni orang suka ni. Minat, memang orang minat. Saya pun minat. Jadi, daripada situ lah. Daripada saya dengar dia duduk main tu, masa tu saya cari kawan saya, sekarang dah meninggal, Allahyarham, Ziad Muhammad. Ziad Muhammad ni dia penyanyi utama dalam kumpulan D Latinos yang mendapat tempat kedua dalam juara kugiran. Nombor satu Wesley dari Batuas, dan yang kedua D Latinos. Ziad Muhammad ialah penyanyi utama yang menyanyi lagu Kelapa Muda, lagu Kacang Goreng. Ada beberapa lagu yang popular masa dalam juara kugiran tu, nasibnya dia buat album. Jadi bila saya cari Ziad Muhammad, saya panggil pula PE, panggil daripada airport mai rumah saya di Jalan Baru lah, di Taman Bunga Raya Jalan Baru. Jadi PE pun mai rumah saya, Ziad Muhammad pun mai rumah saya, kami bincang, kata kita buat album, buat lagu lawak macam ni, macam ni, macam ni. Tu depa pun setuju, tapi benda tu tak depa sebenarnya. Kami lepas cakap tu diam, masing-masing tak cakap apa, diam macam tak ada apa. Saya pula kebetulan arwah M. Sharif tu memang kawan lama saya dari sebelum tu lah, lama dari sebelum, dari zaman saya remaja lagi. Jadi saya telefon arwah M. Sharif, saya telefon Sharif di Kuala Lumpur lah, dia duduk di kampung Jalan Raja Muda Musa, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Saya telefon M. Sharif, saya kata, Sharif, kalau buat lagu-lagu lawak okey tak? Saya ada lah kawan saya, dia ada A. Osman ni, ada buat 2-3 lagu. Lepas tu kita ambil lagu-lagu, kita campur lagu campur irama Hindustan kan, tukar bahasa Melayu, ada apa-apa cipta sikit, Syarik buat sikit. Saya kata kita buat album, buat 10 lagu. M. Syarik tak bagai. M. Syarik panggil kat saya Umar Hashim, dia terus buat nama penuh. Masa tu belum Umara lagi, saya tak dikenali dengan Umara lagi masa tu. M. Syarik, Umar Hashim, bagai-bagai lah, tapi aku jadang hang cari PE dengan Medin. Arwah M. Syarif kata, untuk bagi berjaya album ni, bagi meletup, cari PE dengan Medin. Jadi PE dah ada dah. Jadi saya pergi cari Medin. Medin dia duduk, saya tanya orang lah, tanya orang semua, duduk tahu Medin dia duduk di sungai, walaupun saya kenal Medin tapi saya tak tahu dia duduk di mana. Orang beritahu dia duduk di Bakar Arang, kampung Bakar Arang, Sungai Petani. Masa zaman dulu nak cari bukan senang, bukan boleh macam lah ni. Macam lah kita nak cari, kita tengok ni location, dia hantar pergi dah. Masa dulu saya pergi cari, tanya orang, pergi dekat Bakar Arang Sungai Petani, tanya orang sana sini dekat mana rumah, tahu tak Medin, Medin lawak ni rumah dia tahu mana. Akhirnya jumpa. Bila jumpa, Medin ada dengan keluarga, ada isteri dia, anak-anak dia, ramai semua ada. Saya bagi tawaran kat Medin. Medin kata bagus juga, tapi tengoklah kalau lapang aku boleh lah ni, dengan PE boleh pergi berlatih ke apa. Dari situ Medin dengan PE ni mai rumah saya, dan A. Osman dia bawa gitar dia, dia pun main gitar tu lah ni. Tapi lagu tak cukup lagi, baru ada 3. Jadi macam mana nak buat lagi lagu banyak lagi. Jadi antara dia, saya sendirilah saya terfikir lagu macam lagu apa, Yahoo ada lagu Jingli, Jingli kata saya, Jangli ya. Lagu tu yang Ya Cahu. Jadi saya tukar lirik, saya buat Yahu. Apa nak buat tentang lagu tu? Jadi saya dapat idea untuk buat Kini Kami Dah Muda Kembali. Dari situ lah campur semua. Jatuh saya sendiri, saya ambil lagu Yalai-yalai nyanyian PE ni, saya ambil daripada lagu Yalai-yalai, saya tukar lirik buat Yalai-yalai. Misai Ku Hilang ni daripada lagu Hindustan. Saya tukar bu lirik Misai Ku Hilang lah sebenarnya. Misai Ku Hilang.
usai ku hilang. Kemana dia pergi? Bangkit pagi-pagi, pegang atas bibiang, ini misai tak ada lagi. Misai ku hilang, misai ku hilang. Kemana dia pergi? Bangkit pagi-pagi, pegang atas bibiang, ini misai tak ada lagi. Misai ku hilang. Jangan lupa like dan subscribe video YouTube saya dan tekan loceng notifikasi. Teng.